Dalam kegembiraan menyambut Aidilfitri, nasib serta penderitaan ditanggung saudara se-Islam di Palestin tetap tidak dilupakan. Di Thailand, keprihatinan terhadap kesengsaraan penduduk Gaza akibat kezaliman Zionis dizahirkan menerusi Perhimpunan Melayu Raya 2024 yang dianjurkan hujung minggu lalu. Inisiatif Perhimpunan Masyarakat Sivil untuk Kedamaian CAP yang membawa tema Buka Patani Doa Palestin ini berlangsung di Pantai Taluban Saiburi Patani. Ia dihadiri lebih 80,000 peserta termasuk dari Yala, Naratiwat dan Songkla selain pengunjung luar negara antaranya dari Malaysia serta Singapura. Selain pelbagai aktiviti menarik, perhimpunan itu turut dijadikan medium bagi kempen memakai busana Melayu yang sekaligus membawa impak positif kepada ekonomi setempat. Kita buat berhimpun pun dengan secara ramai-ramai, pakai baju Melayu ramai-ramai, menyebabkan ekonomi di sini naik. Naik oleh kerana orang-orang muda dan juga masyarakat di sini mulai pakai baju Melayu dan juga mereka cari baju-baju Melayu. Sehingga kita lihat pada bulan yang lepas itu, banyak brand-brand baju Melayu yang lahir. Maupun daripada sini dan juga daripada luar. Justru program sedemikian diharap dapat diteruskan dengan penglibatan lebih ramai peserta pada masa depan.